Walaupun sehingga kini pasukan Johor Darul Takzim JDT masih lagi belum mengumumkan pemain import baru seperti yang diperkatakan sebelum ini. Namun banyak cerita dan kabar angin yang mengaitkan beberapa pemain bakal menyertai pasukan juara Liga Super 9 kali berturut-turut ini. Namun laman Instagram Bola Sepak di Chile telah mendedahkan siapakah pemain yang akan membarisi skuad Harimau Selatan itu pada musim hadapan. Pemain yang disebut-sebut adalah pemain yang akan menyarung jersey Johor Darul Takzim musim hadapan ialah pemain antarabangsa Chile Esteban Paves yang kini beraksi buat kelab GSD Colo-Colo di Chile. Sebelum ini, Esteban Paves pernah menyertai kelab Asia untuk beraksi bersama kelab di Emirat Arab Bersatu UAE sekitar tahun 2019 dan 2020. Jika Paves berhijrah ke Johor Darul Takzim, ini bermakna merupakan kali kedua beliau beraksi di Asia. Paves masih mempunyai kontrak sehingga penghujung musim 2023, namun beliau dikatakan mempunyai klausa perpindahan jika yang membolehkan beliau berpindah ialah tawaran yang lebih baik. Dengan semua pasukan Liga Super dibenarkan mendaftar 9 pemain import musim hadapan, jadi tidak mustahil untuk Johor Darul Takzim menandatangani pemain ini yang mampu beraksi di posisi tengah bertahan. Paves juga pernah menyarung jersey pasukan kebangsaan Chile dan kali terakhir beliau menyarung jersey kebangsaan adalah pada 20 November yang lalu dalam aksi persahabatan menentang Slovenia. Sementara itu, penolong jurulatih pasukan Kemboja, Yuhirose, memuji impak yang dibawa oleh para pemain baru pasukan negara Harimau Malaya. Beliau dalam satu temu buah selepas perlawanan menjelaskan bahawa kelibat pemain Malaysia telah memberikan kesukaran buat pemainnya. Jurulatih kelahiran Jepun ini mengakui para pemain yang diturunkan oleh Kim Panggon mempunyai kualiti dan kemampuan yang sangat besar. Pemain baru Harimau Malaya memiliki potensi yang cukup besar. Mereka ada masa hadapan yang amat cerah. Skuad kendaliannya terpaksa berpuas hati apabila ditewaskan oleh Malaysia melalui jaringan kapten pasukan Faizal Halim, Litak dan juga Stuart Wilkin. Walau bagaimanapun, beliau tetap berpuas hati walaupun terpaksa menelan hakikat kekalahan di tangan Malaysia. Selepas ini, Malaysia akan berhadapan dengan Maldives bagi satu lagi aksi persahabatan di Stadium Ceras Kuala Lumpur minggu hadapan.